Lagi berita baik buat rakyat Malaysia. Pada hari pertama, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP dikuatkuasakan selepas mencatat 7 kes baharu 2 hari berturut-turut. Hari ini, hanya 2 kes baharu COVID-19 direkodkan Kementerian Kesihatan. Ia kes baru terendah dan kes satu angka buat hari ketiga berturut-turut. Sekaligus boleh dianggap sebagai pencapaian terbaik dalam misi mengekang penularan COVID-19. Lebih melegakan, salah satu daripada kes itu adalah kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara. Sukacita dimaklumkan bahawa pada hari ini juga tiada kes penularan dalam negara dicatatkan di kalangan warga negara Malaysia. Satu kes penularan di dalam negara yang dicatatkan adalah merupakan seorang bukan warga negara, di mana kes ini dilaporkan di Kuching, Sarawak, iaitu kes saringan kepada kontak rapat kes 8303. Jumlah kumulatif kes positif COVID-19 di Malaysia kini sebanyak 8,338 kes. Satu kematian turut dilaporkan melibatkan seorang warga negara Malaysia berusia 61 tahun yang mempunyai latar belakang penyakit kencing manis dan buah pinggang. Ini menjadikan jumlah kes kematian 118 kes. Selain itu, 39 kes telah pulih dan dibenarkan discharge hari ini.